Soyez choqué. Choqué, choqué, choqué. Soyez choqué, soyez choqué. C'est ta mère, baisse mère. Macam mana teruk mama tu? Baik dia satu minggu. Baru bisa. Gege. Gege. Kali pusat dah tercabut. Yes. Okay lah, your own video. Yes. Say hi. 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 Gege. Gege tu. Saya tanya. Saya tanya. Masih wanted. Okay. Siram.